Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Paduka-paduka anak anda ke bawah Duli Yang berangkat menyertai pasukan polo negara Brunei Darussalam bagi perlawanan penentuan pingat gangsa. penubuhan kedai kampung mampu menjana ekonomi dan merancakkan lagi aktiviti komuniti. Paduka Paduka Anakanda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di Negara Brunei Darussalam, Dulan Teraman Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin dan Yang Teraman Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Azimah Ning Bolkiah berangkan menyertai pasukan polo negara Brunei Darussalam menentang pasukan polo Indonesia pada sukan Asia Tenggara ke-33 di Thailand. Perlawanan penentuan pingat gangsa itu berlangsung petang tadi di Siam Polo Park. dalam perlawanan ini, pasukan polo negara berjaya meraih pingat gangsa setelah menewaskan pasukan polo Indonesia dengan keputusan 6-5 dalam empat caka. Dulian Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin menjaringkan satu gol pada caka pertama perlawanan. Kedutaan Qatar di negara Brunei Darussalam mengadakan majlis resepsi sempena sambutan Hari Kebangsaan Qatar. Majlis diadakan semalam di Royal Berkshire Hall, terindak di Polo and Riding Club, Jurudong. Mewakili Kerajaan Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam, yang berhormat Dr. Seri Setia Dr. Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Juga hadir Tuan Yang Terutama Abdullah Hamad Ali Al-Arham Al-Mari, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Qatar ke negara ini. Tahun ini menandakan lebih tiga dekan hubungan diplomatik antara kedua-dua buah negara. Projek keusahawanan YDC We Can Hype platform strategik dalam memperkukuh ekosistem keusahawanan belia. Ikuti man beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Seorang anggota Jabatan Arah Keanggotaan Kementerian Pertahanan memilih agama Islam sebagai pegangan hidup baharu. Majlis Pengislaman berlangsung petang tadi di Kampung Sungai Damit, Mukim Ukong, daerah Tutong. Soldadu Nur Syahirah Azurin binti Sahwizal memeluk agama Islam bersama dua adik-beradiknya hadir Major General Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Hazaimi bin Bulhasan, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Muhammad Daniel alias Tekpin bin Yaakob, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Haji Muhammad Sofian bin Haji Basri, Pemangku Pegawai Daerah Tutong. Orang ramai di alu-alukan memeriahkan projek keusahawanan YDC Weekend Hype yang berlangsung selama tiga hari di Pusat Pembangunan Belia, Kampung Tanah Jambu. Berkonsepkan pop-up market, projek turut menggabungkan pelbagai aktiviti menarik bersempena cuti sekolah penggal akhir tahun 2025. Perasmian acara petang tadi disempurnakan oleh Awang Haswandi bin Haji Osman, Pemangku Pengarah Pembangunan Belia dan Sukan. Acara dimeriahkan oleh penyertaan para pelatih program pembangunan belia sesi 2025, alumni program YDC Lights On serta para usahawan belia. Penganjurannya dihasilkan menjadi platform strategik dalam memperkukuhkan lagi ekosistem keusahawanan belia serta menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Tiada korban jiwa dilaporkan dalam insiden kebakaran bangunan yang berlaku pagi tadi di Kampung Lugo. Kebakaran melibatkan sebuah restoran dua tingkat. Menurut Jabatan Bomba dan Penyelamat, panggilan diterima pada pukul 7.32 minit pagi. Sejurus menerima panggilan, tiga jentera bomba bersama 16 anggota dikerahkan ke tempat kejadian. Api berhasil dikawal dalam masa 8 minit dan punca kebakaran serta kerugian masih dalam siasatan. Berwakaf merupakan amalan yang sangat besar manfaatnya kepada masyarakat. Pewakaf sentiasa menerima pahala amalannya selagi benda yang diwakafkan masih dapat dimanfaatkan oleh orang ramai dan masih menerima ganjaran pahala walaupun si pewakaf telah meninggal dunia. Perkara tersebut antara yang digariskan dalam khutbah Jumat bertajung meraih pahala berterusan dengan berwakaf. Khutbah turun mengasihkan antara manfaat serta ganjaran yang diperoleh dengan berwakaf. Pertama, membelanjakan harta yang disayangi pada jalan Allah SWT adalah antara cara untuk memperolehi kebajikan yang sempurna iaitu ganjaran syurga, rahmat dan reda Allah serta selamat daripada adabnya. Kedua, umat Islam dituntut untuk sentiasa mengutamakan kaum keluarga terdekat dalam bersedekah kerana ia merupakan amalan yang mulia dan sangat terpuji dan ketiga, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui setiap amalan yang dikerjakan oleh hamba-hambanya. Ingatlah bahawa orang-orang yang bersedekah ...berwakaf memelanjakan hartanya untuk orang lain... ...bukan sahaja dapat menghindarkan dirinya daripada sifat kebakilan... ...bahkan juga dapat menyelamatkan dirinya daripada seksa api neraka. Bertemakan membina komuniti melalui makanan dan warisan... ...kedai kampung yang dilancarkan Barbur ini... ...dihasrat dapat menjadi kedai sehenti dalam mengetengahkan produk... ...dan perkhidmatan perusahaan mikro, kecil dan sederhana... ...termasuk produk-produk yang dihasilkan oleh majlis-majlis perundingan mukim dan kampung. Apa yang menarik, kedai yang terletak di kantin Dewan Muhibah Jabatan Daerah Brunei dan Muara itu turut menyediakan hidangan masakan kampung dan memasarkan produk satu kampung, satu produk, satu K, satu P. Ikuti laporannya bersama Hajah Sahrina Haji Abdul Ghani. diungkayahkan oleh Majlis Perundingan Kampung Kasat Kedai Kampung merupakan pusat ekonomi setempat yang diharapkan dapat mengaspirasikan anak-anak tempatan untuk melibatkan diri secara aktif dalam pembangunan ekonomi di peringkat daerah selaras dengan tema kedai tersebut. Membina komuniti melalui makanan dan kewarisan ia membawa maksud uh, kalau mengenai dengan Pemakanan ia membawa masuk menggerakkan hubungan masyarakat daripada luar seperti daripada kampung ke ke bandar. Dengan adanya promosi pemakanan dan, dan, dan ini ada yang warisan daripada nenek moyang seorang mengekalkan warisan dan, dan juga minuman berpotensi menggabungkan produk 1K 1P di bawah satu bumbung inisiatif seumpamanya secara langsung memudahkan para pengguna dan pelancong mendapatkan produk-produk tempatan. Setakat ini kami menyediakan dua syarat cube dan juga tray ataupun dulang dan juga antaranya ialah macam chiller jadi mengikut kadar uh, harga yang yang rendah lah dan juga menyewakan uh, tempat seperti uh, untuk catering dan juga kafe minuman. Kedai kampung ditubuhkan bukan hanya sebagai pusat untuk menjana ekonomi tempatan bahkan merancakkan lagi aktiviti community. Semoga penubuhannya dapat menjadi platform bermanfaat bagi masyarakat. Laporan Hajah Sahrina Haji Abdul Ghani untuk Berita RTV. Yang Festival menyokong usahawan kecil dengan memberi peluang kepada mereka memasarkan produk dan mengembangkan lagi perniagaan. Diadakan sempena Pesta Disember Brunei, festival berlangsung selama tiga hari bermula hari ini di The One Mall, Batu Satu. 12 pengusaha menyertai festival yang menawarkan jual-jualan seperti makanan, minuman serta pakaian pelbagai aktiviti menarik turut diadakan seperti sesi melukis dan bengkel mengukir tanah liat. Festival dibuka bagi kunjungan orang ramai dari pukul 10 pagi hingga 9 malam. Separuh jalan di Jalan Muara ditutup sementara malam ini bermula pukul 11.30 malam. Penutupan disebabkan kerja-kerja pembaikan lorong UNN, lorong UNN di Jalan Muara berdekatan simpang 638 dan simpang 644 Hala Bandar Seri Begawan. Sementara jalan susur di Jalan Haji Basir Hala Bandar Seri Begawan akan ditutup sementara esok 20 Disember bermula pukul 8 pagi. Penutupan adalah memberi ruang kerja-kerja pembaikan paip pembentungan bawah tanah dijalankan. Sepenuh jalan di Jalan Perdana Menteri pula akan ditutup pada 20 hingga 22 Disember bermula pukul 10 malam hingga 5 pagi. Penutupan adalah berikutan kerja-kerja pembinaan jejantas pejalan kaki di Jalan Perdana Menteri berdekatan pusat membeli-belah Times Square. Dalam pada itu, para pengguna jalan berkenaan dinasihatkan untuk merancang perjalanan dan menggunakan jalan alternatif. Para pengguna jalan tersebut diingatkan untuk sentiasa berhati-hati dan mematuhi papan tanda arahan jalan raya serta had kelajuan yang ditetapkan. 36 kenderaan pacuan empat roda menyertai perlumbaan cabaran off-road Brunei kali ketiga sempena pesta di Zemba Brunei. Perlumbaan yang berlangsung selama tiga hari itu diadakan di SMNF Deer Farm, kawasan Wasai, Batu Mapan, Mukim Kudang. Pelancarannya disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Perlumbaan dikendalikan oleh Persatuan Kereta Tahan Lasak Brunei. Acara mempertandingkan kategori Super Novice yang disertai oleh pelumba dalam dan luar negara termasuk Sabah dan Sarawak. Selain memberiakan sektor pelancongan negara melalui sukan permotoran, acara seumpamanya dapat memupuk semangat persaudaraan serumpun serta menjadikan negara sebagai destinasi pilihan sukan pacuan empat roda di rantau ini. Juga sempena Pesta Disember Brunei, Pusat Membeli Belah One City dengan kerjasama KAF Enterprise petang tadi menganjurkan kejohanan PUBG. Kejohanan berlangsung di Pusat Membeli Belah berkenaan. Pertandingan melibatkan penyertaan pelbagai peringkat umur secara berkumpulan. Pertandingan antara lain bertujuan memeriahkan Pesta Disember Brunei 2025 di samping sebagai pengisian semasa cuti peringkat akhir akan berlangsung ahad ini. Berikut kita ikuti kedudukan pingat pada hari ke-11 Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand 2025. Setakat pukul 7 malam tadi, kontingen negara Brunei Darussalam meraih satu pingat emas, tiga perak dan lima gangsa. kontingen tuan rumah Thailand berada di kedudukan teratas dengan 221 emas diikuti oleh Indonesia dengan 87 emas manakala di kedudukan ketiga Vietnam dengan 79 emas